Hello, Tegar Scott. Jeffrey speaking here. Hari ni saya akan ulas satu lagi Mi Band terbaru dari Xiaomi, iaitu Mi Band 6. Sebelum ni saya pernah ulas abangnya, iaitu Mi Watch Lite. Tetapi reka bentuk jam itu lebih mirip kepada Apple Watch. Sebelum itu, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Dasher kerana menghantarkan jam ini kepada saya untuk buat review. Namun segala pendapat dalam video ni adalah datang dari saya dan tidak pernah diubah oleh pihak ketiga. Mi Band 6 akan dilancarkan di Malaysia pada 25 April 2021. Kalau dibandingkan dengan model lamanya, perbezaan mereka tidak banyak. Antaranya ialah paparan yang lebih besar, resolusi yang lebih tinggi dan mempunyai fitur mengukur kandungan oksigen dalam darah. Reka bentuk kotaknya adalah serupa dengan model sebelum ini, dengan saiz kotak yang memanjang dan cetakan nombor model di depan. Di dalam kotak, ia ada user guide dan magnetic charger. Ada satu saja variasi untuk Mi Band 6 dan harganya ialah RM189 Malaysia. RM20 lebih mahal berbanding dengan Mi Band 5. Namun harga jualan di Dasher adalah lebih murah. InsyaAllah nanti saya akan letak link di bawah untuk rujukan bosku. Berat jam ini adalah sekitar 24 gram, sama dengan Mi Band 5. Dari segi bahan binaan, skrin depan ialah kaca yang curve dan mempunyai anti-fingerprint coating. Skrin yang curve akan rasa lebih smooth apabila disentuh oleh jari tangan. Untuk badan jam, ia diperbuat daripada matte plastik, manakala tali jam diperbuat daripada TPU yang mempunyai aluminium buckle. Bahagian depan jam mempunyai touchscreen dan bahagian belakang ada optical sensor dan magnetic charging points. Cara pasang Mi Band 6 sangat mudah. Bosku hanya perlu masukkan badan jam ke dalam slot yang ada pada tali jam. Seterusnya ialah cara pakai Mi Band 6. Xiaomi recommend untuk pakai jam ini dengan jarak satu jari telunjuk dari pergelangan tangan. Aplikasi yang digunakan ialah Xiaomi Wear dan reviewnya ialah 4.1 bintang dalam Google Play Store. Untuk menyambung Mi Band 6 ke phone bosku, langkah pertama ialah hidupkan Bluetooth pada phone. Langkah kedua ialah pergi ke Google Play Store dan cari aplikasi Xiaomi Wear. Selepas itu, install app tersebut dan akhir sekali masuk ke app untuk register atau sign in. Secara umumnya ada dua cara untuk rekod dengupan jantung, iaitu electrical dan optical. Untuk Mi Band 6, ia menggunakan optical sensor, iaitu PPG. Lampu LED yang dipancarkan semasa mengukur dengupan jantung adalah berwarna hijau. Antara kelebihan lampu hijau berbanding dengan lampu merah ialah bacaan dengupan jantung yang lebih tepat semasa bersukan. Namun, lampu LED yang dipancarkan semasa mengukur kandungan oksigen dalam darah ialah gabungan lampu merah dan hijau. Untuk mengukur ketepatan dengupan jantung dan kandungan oksigen dalam darah, saya gunakan pulse oximeter yang biasa kita jumpa di hospital. Bacaan dengupan jantung dari Mi Band 6 sangat tepat, iaitu 99%. Selain itu, bacaan kandungan oksigen dalam darah juga sangat tepat. Untuk info bosku, bacaan kandungan oksigen dalam darah yang normal ialah 95% ke 100%. Dari segi saiz badan, Mi Band 6 mempunyai ketinggian 47.4 mm, kelebaran 18.6 mm dan ketebalan 12.7 mm. Dan saiznya tidak sama dengan Mi Band 5. Seterusnya ialah saiz tali jam untuk Mi Band 6. Dan ia adalah sama dengan Mi Band 5. Salah satu kelebihan jam ini ialah talinya yang boleh ditukar jika rosak. Saya suka paparan full screen yang ditawarkan pada Mi Band 6, tapi bezel bahagian bawahnya adalah lebih tebal sikit berbanding dengan atas. Dari segi watch face, jam ini mempunyai lebih dari 60 pilihan. Contohnya Fox Spirit Matchmaker, The Outcast dan lain-lain lagi. Cara tukar watch face sangat mudah. Langkah pertama ialah buka aplikasi Xiaomi Wear. Langkah kedua ialah tekan profile. Langkah ketiga ialah pilih band displays dan online. Dan akhir sekali tekan butang apply selepas pilih watch face yang disukai. Bosku juga boleh letak foto isteri atau keluarga dengan pilih photos, custom dial dan replace photo. Selain daripada aplikasi, bosku juga boleh tukar watch face dengan menyentuh skrin selama 3 saat.
dan selepas itu pilih desain yang disukai. Tetapi hanya 6 watch face yang boleh disimpan dalam jam. Untuk fitness mode, Mi Band 6 mempunyai 30 jenis sukan untuk dipilih berbanding dengan Mi Band 5 yang hanya mempunyai 11 jenis. Apabila saya buat ujian 100 langkah, peratus ketepatannya ialah 98%, lebih tepat berbanding dengan Mi Watch Lite. Mi Band 6 tidak mempunyai built-in GNSS yang boleh jejak posisi pemakai semasa bersukan. Tahap rintangan air untuk Mi Band 6 ialah 5 atmospheres, sama dengan Mi Band 5. InsyaAllah tiada masalah untuk dibawa mandi atau ambil air wuduk. Mi Band 6 menggunakan Bluetooth 5.0. Kapasiti baterinya ialah 125 mAh dan boleh tahan sekitar 14 hari. Jangkaan bateri Mi Band 6 adalah sama dengan Mi Band 5. Saya sangat suka magnetic charger pada Mi Band 6 kerana tidak perlu tanggalkan badan jam dari strap sebelum mengecas. Sekarang mari kita lihat UI untuk jam ini. Jadi apa pendapat saya tentang Mi Band 6? Secara peribadi saya sangat suka rekaan bentuk full screen yang ada pada band ini kerana ia nampak lebih premium. Selain itu saya sangat gembira yang Xiaomi menawarkan customized watch face kerana agak ramai Tequila Squad yang sering tanya tentang fitur ini. Namun saya harap Xiaomi tidak akan terus naikkan harga Mi Band setiap tahun seperti mana yang mereka lakukan sekarang. Jadi itulah video untuk hari ini. Kalau bosku ada sebarang cadangan untuk video seterusnya, sila komen di bawah. And I'll see you guys in the next video. Ciao!